Okey, saya suruh on dia belakang adjust. Okey, ke bawah. Bawah. Lagi. Atas sikit. Lagi. Bawah sikit balik. Okey. Assalamualaikum, bertemu kembali Aman Jaman Tanda. Hari ni Aman Jaman DIY cara macam mana kita nak pasang reverse kamera untuk potong persona ini ya. Kita akan pasang di Android player. Okey, yang ni kamera UHD Ultra High Definition. Ni bila beli Android player dapat sekali. Okey, ni barang-barang dia. Kamera. Yang ni night vision. Malam boleh nampak, mungkin nampak terang sikit. Okey, ni kabel. Daripada depan player kita akan pergi ke belakang kereta ni. Panjang. Yang ni power, power untuk reverse kamera, maksudnya dekat lampu belakang. Lampu reverse kita akan pasang wayar ni. Dan dua skru. Dua skru ni nanti kita akan pasang tapak ni. Okay, tapak ni kita akan pasang di belakang bumper. Okey. Saksikan video Abang-Abang ni sampai habis. Jangan lupa klik butang subscribe, butang loceng, share, komen, support Abang-Abang. Untuk nak pasang reverse kamera, kita kena 3 peralatan sepanjang 10. Okey. Suruh reverse jenis bunga. Dan last sekali, suruh reverse lepek. Okey, ambil suruh reverse lepek. Okey ni. Peralatan. Okey, peralatan. Okey, okey. Kita buka ni. Atas. Lepas tu ambil suruh dia berjenis bunga ni, buka dia ni, belah ni satu skru, belah sini satu skru. Okey, dua skru kita dah buka, kita cabut pelan-pelan. Okey. Cabut macam tu. Saya tengok di sini ya. Untuk reverse kamera ah. Wayar dia daripada ujung ni. Yang ni. Maksudnya wayar yang ni ya. Hanya kena tarik daripada sini. Dan satu lagi, tengok di sini dia ada tulis reverse. Ni. Tengok dan tentang tag ni dia ada tulis reverse. Setengah tu dia tulis back, setengah tu dia tulis kamera. Dia ada tiga lah. Yang ni reverse wayar dah. Nanti Abang-Abang akan tunjuk cara pasang dia. Okay, yang ni nak pasang di mana? Kita tengok di sini ya. Untuk yang ni. Untuk yang ni. Satu, kita akan pasang di sini. Di sini. Di sini. Yang warna merah ni ya, kita pasang dekat reverse. Reverse merah di sini. Kita akan sambung macam ni. Okey, sebelum kita nak buat pemasangan wayar tu, kita buka gelombok ni. Okey, gelombok ni. Wayar ni kita akan masuk daripada bawah ni. Daripada bawah ni masuk sini, tengok ke sini. Yang tadi Abang-Abang masuk pun ni, bawah ni. Terus naik pun ni. Haa, dia punya ni. Okey, ni. Ni, dia perlu buang. Okey. Nanti kita akan pasang daripada sini ya. Di ujung ni. Okey, sekarang wayar tadi kan. Yang ni. Yang ni yang wayar reverse kamera yang kita beli. Okey, yang ni tengok ujung ni ya. Ni yang satu ni. Ha, yang ni reverse kamera. Kita cucuk macam ni. Lepas tu lagi yang kabel yang warna coklat ni yang dia tulis. Dia ada tulis reverse. Tengok dia tulis bag ataupun kamera. Cabut ni. Ini yang menyamakan
join macam ni lah tadi. Okay, bila Amang-Amang dah tupi macam ni. Okay, memang masuk ni lah. Tu safety lebih selamat kita pakai ni. Kita yang tube ni dah layuk api ni. Okay, sambung macam ni. Sambung boleh di sini. Okay, macam tu, ambil yang ni. Macam ni kita layu dah. Okay, bagi macam ni. Okay, reverse mirror. Wire reverse mirror sambung ke sini, macam ni. Yang ni Amang-Amang akan balut dengan tip. Okay, ni untuk lagi yang kita takut dia tercabut macam ni. Ha, jadi kita tip je. Okay, untuk AV tadi ya, untuk video kamera yang tadi, kita tekan soket, kita buat tip ni. Dan yang ni reverse kamera tadi yang kita bubuh kesambungan tadi. Jadi untuk pemasangan di Android player ni, di depan ni kita dah settle. Kita pasang balik macam asal. Lepas tu kita pasang macam mana kita nak pasang dari daripada depan ke belakang pula. Ya, tadi yang Amang-Amang ambil daripada bawah ni. Okey, daripada bawah ni nanti Amang-Amang masuk tepi ni. Lepas tu Amang-Amang akan naik sini. Naik ke atas ni, masuk kot ni. Lepas tu Amang-Amang akan pusing daripada sini. Sini dan turun di sini. Nah, yang ni Amang-Amang akan tunjuk macam mana nak buka dia. Kita buka ni tadi. Senang, kita nak masuk wayar di celah ni. Itu di belakang. Kita akan tarik dari sana lah. Dari ujung sana tadi kita tarik. Lepas tu skru ni, yang ni kena buka. Okay, dari sini satu. Yang ni kena buka ni. Lepas tu dua, tiga, tiga, empat. Kena buka. Cover ni kena buka untuk kita nak ambil wire reverse tadi. Lampu reverse belakang. Okay, kita ambil sebelah kiri dah. Okay, Amang-Amang akan masuk di celah-celah ni. Masuk, masuk sikit macam ni. Masuk, masuk sikit. Masuk dalam ni, masuk sikit macam ni. Bagi dia masuk dalam cover ni. Macam ni. Okay, bubuh sampai hujung sana. Okay, kita jet ni ya, di pintu ni ke pintu ni. Kita nak masuk wayar di sini. Kita kena cabut ni. Cabut ni. Okay, yang ni cabut. Yang ni kita boleh kopek macam ni je. Yang ni masuk macam ni. Tak ada ni macam ni. Ambil sebelah-sebelah. Macam ni. Tu kita tarik lah. Tarik wayar yang belah depan ni pergi di belakang semua. Macam ni. Okay, so letak balik macam ni. Yang ni masuk celah ni lah. Masuk di dalam ni. Kita pasang. Masuk celah sini. Okay, lepas kita pasang lah. Bagi cantik-cantik. Lepas tu sambung di sebelah ni. Okay, untuk side yang di sini yang, yang ni janganlah cabut ni. Okay, first sekali di kusi ni belakang ni. Ini dalam ni korek-korek sikit. Dia ada macam ni. Tarik je. Dia buka macam tu. Okey. Dan yang di bawah ni tak ada skru nombor 10. Okey. Sekarang nombor 10 buka ni lah. Okay, ini kita buka. Skru nombor 10 ni kita buka. Baru ni dah cabut benda ni. Buka sampai ni.
nak bukanya ni, kita kena kepada bawah ni, daripada bawah ni kita kena angkit. Angkit ni. Angkit, tarik kalau yang tu. Ini. Pelik jalan ni. Ini kita turun ni atas. Okey. Lepas tu ni. Okey, nanti kita masuk celah ni. Masuk ke ni, kita makan suar. Nampak ni, kita masuk ujung. Nampak ujung sandang tu kan? Ada macam lubang sikit. So, ujung sandang lah. Terus ke belah sandang lah. Kita akan kelang kot ni. Kot ni. Tepi ni. Tapi nanti kita akan masuk ke tepi ni. Satu kita kena buka ni lah. Ni, satu, dua. Kabur ni. Kabur ni kita kena buka. Okay, buka ni. Lepas tu buka yang di bawah ni. Okay, dua. Ini, tok ni kena buka. Okay, buka. Baru boleh buka kabur ni. Ni. Okay, kita nak ambil lampu reverse lagi. Wayar lampu reverse lagi, kita kena ambil ni. Sebelah ni pun nak buka juga. Kiri dan kanan. Okay, bila skru ni kita dah buka. Yang kabur yang belakang tempat budaya ni, buka angkat yang begini. Ni, tolak. Tolak boleh dekat yang begini. Yang ni pegang sini, tarik je. Buka. Sebelah ni. Kita tak kaki. Okay, boleh jadi macam ni. Jadi kita ambil lampu daripada sini. Kena buka ni. Kena buka ni. Buka skru di sini. Yang cover tadi ni kita kena buka. Ni dua-dua ni kena buka. Kena buka skru ni untuk nak buka lampu ni. Okay, sebelum kita nak buka lampu ni, kita tengok lampu reverse yang mana. Okay, sebab nanti bila kita nak reverse mesti tekan brek tu. Jadi kita nak tahu yang mana reverse, yang mana yang brek. Okay, kalau kita nak tahu lampu reverse yang mana, masukkan kunci, letak dekat on. Jangan start kereta. Yang konsol gear ni letak dekat R. Letak dekat R. Kita tengok di belakang. Tengok di belakang ni. Yang di bawah ni. Yang di bawah ni lampu dulu. Nanti kita pasang wayar daripada sini. Kena buka skru ni. Buka skru satu ni. Ada dua skru. Buka. Pelan-pelan dah patah. Tu buka cover lampu. Soket lampu dah buka. Okey. Macam ni ya. Ini sebenarnya lampu reverse yang ni. Yang di bawah ni. Kena nak kepastian buka ni, buka ni. Eh, punya matahari reverse dia menyala lampu ni tak? Ini menyala, maksudnya yang ni lah lampu. Okay, untuk soket ni ya, yang ni, yang ni dia ada merah dan hitam. Kita kena sambung ke wayar reverse ni. Okay, merah ke merah, hitam ke hitam macam ni. Sambung macam ni. Yang ni nanti yang menyamakan sambung ke wayar merah ni. Okay, menyamakan tunjuk macam mana. Terus sekali wayar yang ni. Ni banyak orang silap tadi ya. Banyak orang confuse. Okay, untuk wayar ni, yang soket ni kena sambung merah-merah, hitam-hitam macam ni. Kalau ada klik tu lagi bagai, tak ada pun kita looping wayar dan macam ni boleh. Looping. Nanti di ujung ni lagi kita koyak sikit, ambil yang warna merah tadi. Nampak? Nampak tak kamera ni? Daripada depan tadi. Merah kita sambung ke sini. Merah kita looping di sini.
Yang ni kita cocok ke kamera satu, ke soket satu, ke soket satu, soket satu, kamera satu. Okey, ni macam ni. Soket, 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 kamera. Okey, yang di soket tadi tu, wayang yang soket ni, ni yang ni, ni wayang ni, soket ni pergi ke lampu ni, yang merah hitam ke lampu sini. Yang untuk yang merah ni, yang daripada depan tadi ni, yang ni dia ada lagi wayang merah kan, yang ni kita looping, kita lupakan sikit lagi yang ni, koyak sikit, kita sambung ke sini. Okey, dia macam ni ya, ke sini ya. Yang ni manjang-manjang jolok masuk ni, ni apa ni, lebang ni dari belakang ni, ni lampu ni, oh ya. Ok, daripada lampu river ni abang jangan lupi macam ni. Lepas nanti abang jangan makan balut tip lah, ya, pastikan balut lah, jangan tak balut lah, nanti boleh jadi shock kereta. Balut tu, yang ni daripada ujung ni lah. Ok, abang jangan makan lupi macam ni. Ok, daripada ujung ni pula, ni daripada ujung ni, daripada ujung ni abang jangan makan lukakan sikit ni, daripada sini ni abang jangan makan luka, abang jangan makan sambung ke sini. Okay, kita sambung ke sini. Abang Yamah boleh kalau nak looping sini, sebab wire pendek tak sampai, wire tak sampai ke plate retor ni, tak sampai. Jadi Abang Yamah looping daripada sini ya. Nanti dia dekat lah di sini. Sama juga sistem dia. Okay, tengok ya, daripada yang ni ke sini looping wire ni. Okay, lepas tu daripada sini yang ni Abang Yamah akan looping daripada wire ni. Ini nampak ni, kita balut di sini. Ok, sekarang Abang Yamah balut wayar. Ok, dah siap balut wayar. Yang ni pun dah siap. Ok, Abang Yamah simpan sambung lah. Ini wayar ni, ini wayar ni, macam ni. Ok, Abang Yamah cuba test tengok. Sebelum nak pasang ni, kita test dulu tengok ok tak ok. Kita pakai nanti yang ni kita kena balut tip lah, takut dia cabut. Cip balut tip dua-dua bagi kemas rumah. Nanti yang ni kita kena buka klip ni, nak buka ni, nak masuk kamera celah ni, nak kena buka klip ni, buka klip ni, buka klip ni, kita kopek masuk kamera celah ni. Akan bubur di sini, kamera akan bubur di bawah ni. Nyaman try on, try test tengok okey tak okey. Ya, keluar gambar kita pun tidak. Okey, bagus. Nampak dah keluar lah gambar. Jadi gambar yang kita nak nanti daripada belakang nak river tu, tu naik tu kita kena adjust nak daripada belakang. Okay, jadi Abang Yamah pasang dulu dekat nombor plate kamera tu bagi kemah-kemah. Itu kita pasang balik lah semua yang kita buka tadi. Okay, lampu river ni kita pasang balik. Okay, pasang balik elok-elok macam asyik balik. Ini bagi masuk celah ni, wayar dua ni tadi masuk celah ni macam ni. Ok, macam ni tu skru kita pasang balik lah. Ok, namanya ada kemas ni, lampu ni pun, lampu ni pun dah pasang. Ok, yang ni yang mati bagi kemas rumah. Dan ni yang ni ya, yang ni kena buka tip ni, ni buka ni dulu baru depan ni. 1, 2, 3, 4 buka sebab kita nak masuk kamera dalam. Ok, nanti nak buka ni kamera bawah ni. Ni 1 buka. Oh, hati-hati nampak nanti kita nak pakai balik ni. Kita masuk ni kamera ni, kita masuk celah ni. Okay, buka tu Abang Yamah masuk celah tu.
Itulah ni lah anjaman bubuh di sini. Okey, kamera ni akan bubuh di sini ya. Hanya makan skru di sini nanti. Hanya makan pasang skru sini. Okey, siap. Itu kita masuk. Kita akan masuk di sini sebentar. Kita pasang skru balik kiri kanan. Lepas kita pasang skru tapak dia, kita pasang balik skru kiri kanan. Itu baru kita ejah tinggi rendah. Okey, di sebelah ni pula. Nanti baru kita adjust atas, bawah. Itu kita ketatkan lah. Okey. Lama-lama dah pasang dah kamera belakang. Cuma kita nak adjust bagi balance lah dia punya atas bawah. Okey, saya suruh owner belakang adjust. Okey, ke bawah. Bawah. Lagi. Atas sikit. Lagi. Bawah sikit balik. Okey. Okey, terbaik. Okey, lampu reverse semua kita dah pasang. Jadi kita pasang balik semua ni. Cover-cover ni kita pasang balik dengan kat kursi ni. Okey, kita pasang balik. Macam tadi ya. Okey, Abang Jamal sudah siap pasang kamera reverse. Abang Jamal harap video yang Abang Jamal buat ini dapat memberi manfaat pada anda semua. Tak susah mana pun. Semua kita kena tahulah dia punya sistem, cara macam mana kita nak penyambungan wayar. Okay, pastikan bila nak penyambungan wayar tu kan, kena tip dengan betul. Jangan ada wayar yang kita tak balut, nanti kena body, dia akan masalah pada kereta. Boleh menyebabkan kebakaran. Okay, next video Abang Jamal akan update lagi. Okay, Abang Jamal harap tolong like, subscribe dan share, komen, support Abang Jamal. Terbaik. Next video Abang Jamal akan update lagi. Kita test now. Okay. Nampaknya dah center dah.